Assalamualaikum guys, welcome back to ZK Garage. Okay, hari ni macam biasa aku nak sambung projek aku untuk settlekan kereta Satria ni. Pada korang yang baru sampai ke channel ni, jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng. Bagi yang dah subscribe dan tekan butang loceng, stay tune dan ikut episod Satria ni sampai habis. Okay guys, projek hari ni Satria ni, korang boleh tengok dalam kereta ni. Aku dah buka panel meter ni, dashboard ni, sebab aku nak keluarkan aircon vent. Sebab aircon vent tu dah patah. Lagi satu aku nak tengok wiring tempat meter ni, sama ada boleh tukar tak meter yang siap ada RPM, ataupun aku nak masukkan RPM meter asing dekat sini. So aku nak tengok dia punya wiring dia macam mana. Kalau korang nampak aku dah buka dah ni, sebab aku nak check dulu. Ok, apa-apa, nanti aku akan pasang balik sebab aku dah nampak dia punya wiring macam mana. So jom ikut aku sambung settlekan projek Satria. Ok, konven ni aku dah buka sebab dia punya dalam-dalam ni semua dah patah dah. So kita tak boleh nak adjust dia ke kanan ke kiri apa semua. So kita dah buka, dah keluarkan. Nanti kita tunggu yang baru sampai baru kita masukkan. Hari ni kita pasang balik kita punya meter apa semua. So aku dah nampak meter yang asal ni, meter ni tak ada meter RPM. So mungkin aku boleh plug and play meter Wira 1.5 manual. Kalau tengok dekat wiring dia ni, rasanya dia boleh terus masuk je, tak ada masalah. So nanti kita try cari meter 1.5 manual yang siap ada meter RPM. Kalau boleh masuk, kita terus masuk. Kalau tak, kita kena adjust sikit dia punya wiring. Ataupun kita boleh tukar terus meter RPM yang asing, boleh kamar dekat sini. Ambil kotak biru, lepas tu sekali. Okay guys, sekarang nak tengok beberapa barang yang aku dah beli. Barang tu dah sampai. So ada kat sini barang dia. Jom kita unboxing barang ni. Okay guys, jom. Okay,
Ni first item yang aku ada. Tengok APC dia nak tahu tak? Okay guys, ini barang aku ada. Susah pula nak buka. Ni gear knob. Gear knob. Okay. Next item. Ini adalah kamera belakang untuk misal mirror aku. Jadi aku akan tunjuklah cara nak pasang macam mana. Sebab kamera aku yang sedia ada ni dia dah rosak. Bila aku reverse tu dia tak keluar gambar. So ni kamera dia. Nanti kita tinggal pasang ni. Tak dengar. Okay guys, ni steering baru yang aku pasang. Okay, macam mana bentuk dia, okey tak? Tapi dia punya horn aku tak pasang lagi. So nanti dah ready apa semua baru pasang dia punya horn.
Okay guys, settle aku pasang steering dengan gear knob untuk hari ni. Terima kasih guys sebab dapat tengok video ni sampai habis. Harap korang suka dengan konten yang aku buat untuk kali ni. Bagi yang belum subscribe, jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng. Jumpa lagi di next episode. Peace.